Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Tuan-tuan hadirin sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa kerana masih lagi diberikan kesempatan untuk kita bertemu semula dalam siri perbincangan kitab At-Tibyan fi Adab Hamalatil Quran, tata tertib bagi pembaca Al-Quran. Sebelum kita memulakan perbincangan kitab pada kali ini, saya ingin mengajak sidang penonton supaya dapat menetek menekan butang subscribe uh, di YouTube channel TV MAMBS serta boleh like serta follow uh, Facebook page Masjid Al-Muktasibillah Shah serta boleh ikuti juga Instagram uh, Masjid iaitu MAMBS.KT Di sana kita sediakan pelbagai pengisian dan informasi yang bermanfaat termasuklah perbincangan yang akan kita bincang iaitu kitab Tibyan fi Adab Hamalatil Quran. Hadirin sidang penonton sekalian, uh, kita masih lagi berada pada bab yang kelima iaitu bicara tentang tata tertib penyentuh al-Quran dan pada siri yang lepas kita telah pun membicarakan fasal yang baru dalam bab yang kelima ini iaitu uh, memelihara Al-Quran dengan selalu membacanya. Di bahagian satu telah pun kita bicarakan berkenaan dengan amalan para salafus salih yang mereka sentiasa berusaha bersungguh-sungguh untuk memperbanyakkan bacaan Al-Quran dalam kehidupan mereka sehingga kadang-kadang ada yang berjaya mengkhatamkan Al-Quran dalam masa yang singkat. Ha, ada riwayat yang menyebut dapat khatam dalam masa tiga hari satu kali khatam. Ada juga yang dapat khatam dalam masa satu hari dan satu malam. Ada yang dapat khatam dua kali dalam masa satu hari, satu kali khatam di waktu siang, satu kali khatam di waktu malam. Ini semua menunjukkan bukti bagaimana para salafus salih mereka sangat berusaha untuk mem memperbanyakkan bacaan al-Quran dalam erti kata untuk memelihara akan hafazan al-Quran. Kata para ulama dan kata al-Imam An-Nawawi Al dalam kitab ini, sudah pastilah mereka yang dapat menghabiskan bacaan al-Quran dengan uh, mengkhatamkannya dalam masa yang sangat singkat, sudah pastilah mereka ini sudah pun menghafaz akan al-Quran. Kerana ia akan memudahkan mereka membaca apa sahaja bacaan yang sudah pun dihafaz walaupun tidak melihat mushaf dan ini membantu mereka dapat mengkhatamkan al-Quran dalam masa yang singkat cuma pada uh, siri yang kali ini bahagian yang kedua pada fasal ini kita akan bincangkan bagaimanakah uh, pandangan uh, para ulama berkaitan dengan adakah uh, memang dibolehkan untuk kita mempercepatkan bacaan al-Quran nak menghabiskan bacaan al-Quran kerana Sesetengah orang dia mengatakan dia menggunakan ayat pada surah Al-Qiyamah. La tuharrik bihi lisanaka li ta'jal Jangan kamu cepat sangat menggerakkan bibir kamu untuk membacakan ayat Al-Quran. Tuan-tuan, ayat tersebut sebenarnya ditujukan kepada para sahabat. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu, Nabi bertalaqi dengan malaikat Jibril alaihi salam dan sahabat yang melihat nabi ketika menerima wahyu sahabat cu cuba untuk turut mengikut gerak bibir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum baginda selesai membacakan ayat tersebut maka turunlah ayat berkenaan mengatakan bahawa jangan cepat-cepat sangat menggerakkan bibir untuk kamu cepat nak menghafaz nak membaca ayat tersebut tetapi di sana dalam bab ini dalam kes yang sedang kita bincang adanya amalan para salafus salih yang berjaya mengkhatamkan Al-Quran dalam masa sehari dan semalam, adakah di sana galakkan ataupun larangan ha, untuk menghabiskan, menggalakkan ataupun melarang bacaan Al-Quran dikhatamkan dalam masa sehari dan juga semalam? Ada di antara para ulama' salaf yang terdahulu yang tidak menggalakkan orang mengkhatamkan Al-Quran dengan sekali khatam dalam sehari dan semalam, berpandukan kepada sebuah hadis yang sahih daripada uh, diriwayatkan daripada sahabat yang bernama Abdullah ibn Amr ibn, ibn Al-As radhiyallahu uh, an dia berkata bahawa pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda لا يفقه من قرأ القرآن في أقل من ثلاث. Maksudnya tidak akan menghayati Al-Quran siapa yang mengkhatamkan Al-Quran pada masa kurang daripada 3 hari. Hadis ini riwayat Abu Daud, Tirmidhi dan juga Imam An-Nasa'i dan kata al-Imam At-Tirmizi uh, sanat hadis ini sahih dan juga bagus. Uh, walaupun begitu uh, walaupun terdapatnya hadis ini, kata para ulama hadis ini bukanlah bukanlah tidak menggalakkan secara total. Bukanlah melarang uh, orang orang melakukan seperti itu tetapi mengambil kira bukan semua orang mampu untuk melakukan mengkhatamkan bacaan al-Quran dalam masa satu ataupun tiga hari maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan panduan supaya kata-kata baginda dapat diikuti oleh kebanyakan orang kerana tidak ramai yang mampu untuk membaca Al-Quran, khatamkan Al-Quran dalam masa yang singkat. Apatah lagi kata setengah para ulama nisbah kita di zaman sekarang. Apabila kita mendengar Al-Imam al, al shafii boleh mengkhatamkan Al-Quran dalam masa sehari dan semalam, pasti kita akan merasa itu adalah perkara yang mustahil. Maka hadis ini menjadi panduan bahawa bukanlah tidak dibolehkan dan bukanlah dilarang, tetapi bagi orang-orang yang ingin menekuni Al-Quran, ingin menekuni hukum tajwid, ingin menekuni tadabbur Al-Quran, maka bolehlah dia baca dengan kadar sekadar mana yang ia mampu sesuai dengan keadaan dan situasi di mana dia sedang berada. Apabila seseorang itu seorang yang sudah pemenghafal Al-Quran umpamanya, dia ingin mengulang bacaan al-Quran dan dia ingin cepat menghabiskan mengkhatamkan ulangan bacaan Qurannya itu maka ia dibolehkan uh, untuk dia menghabiskan mengkhatamkan al-Quran mungkin dalam masa 3 hari 1 hari 10 juzuk uh, mungkin dia diboleh uh, mengulang mengkhatamkan uh, ulangan al-Qurannya itu tidak ada masalah tetapi bagi orang yang sedang maknanya dalam usaha untuk memahami isi kandungan tadabur al-Quran sebagaimana sebahagian para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in ada dalam kalangan mereka yang tidak akan beralih daripada satu ayat ke satu ayat melainkan satu ayat yang mereka hafaz itu mereka amalkan terlebih dahulu kemudian barulah mereka beralih kepada ayat yang seterusnya. Ini merupakan tahap dan tingkatan kadar manusia dalam dari sudut membaca al-Quran. Maka hadis yang kita bacakan tadi mem memberikan panduan kepada kita bahawa setiap manusia tidak sama kadarnya dan bolehlah untuk dia membaca Al-Quran mengikut kadar yang ia mampu Supaya ia benar-benar dapat menghayati dan memahami isi kandungan Al-Quran Bagi orang yang sudah pun menghafal Al-Quran Dia boleh berterusan ha, Terus uh, maju kepada peringkat seterusnya mungkin khatam dalam masa satu ataupun tiga hari Tapi bagi orang, bagi orang yang baru sahaja nak mengenal dunia pemahaman isi kandungan al-Quran lebih baiklah dia ah, secara berperingkat menghabiskan bacaan al-Qurannya sehinggalah satu masa dia khatam buat kali pertama dia boleh mengulang semula buat kali yang kedua dan seterusnya mengikut kadar kemampuannya sekadar itu akan kita bincangkan pada siri ah, bahagian kedua pada tajuk ini insya-Allah kita akan ah, bincangkan pula pada ah, siri yang akan datang Bahagian yang ketiga, apakah tahap ataupun kelebihan mereka yang berjaya mengkhatamkan Al-Quran dalam masa yang singkat, terutamanya dalam bulan Ramadhan Al-Mubarak yang bakal kita sambut tidak lama lagi. InsyaAllah mudah-mudahan kita akan bertemu di siri yang akan datang. Aku lukaulihadha wa astaghfirullah ala azimali walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.